Alright. Um Kes baru ini ini seterusnya, kes baru baru-baru ini mengenai seorang pemandu Grab yang telah dipukul oleh pe, apa pengiring TMJ. Uh, jadi isu dibangkitkan kerana dikatakan mangsa tersebut uh, ataupun kes tersebut telah disembunyikan. Okay, so kita kita baca sedikit dulu kan. Mangsa pukul kongsi pengalaman di balai polis. Seorang pemandu e-hailing yang juga seorang orang kurang upaya, dia pekak dan dan bisu biasanya. Yang didakwa diserang oleh pengiring pemangku raja Johor, Tunku Ismail. Sultan uh, Ibrahim menceritakan pengalamannya di ibu pejabat polis Brickfield. Bercakap pada sidang media, di pejabat Lawyers for Liberty, di pejabat uh, di Petaling Jaya pagi tadi, Ong Ing Kiong 46 turut mendedahkan seorang wakil istana hadir ketika itu. Ditanya bagaimana dia tahu bahawa orang itu berasal dari istana, dia menjawab menggunakan bahasa isyarat yang terjemahkan sebagai seorang polis tulis untuk saya. Untuk sebagai menjawab soalan, Ong kemudian memberitahu Malaysia Kini bahawa seorang pegawai polis telah menyediakan laporan kedua dan menyuruhnya menandatangani. Mengulas sajuk mengenai pilihan yang diberikan kepadanya, Ong mendakwa sama ada dia meneruskan laporan itu dan polis akan merampas telefonnya untuk siasatan atau dia boleh gugurkan kes dan terima pampasan. Kerana berasa tertekan, Ong memilih pilihan kedua kerana takut tidak dapat berkomunikasi dengan rakan dan keluarganya sekiranya telefon dirampas. Ong mendakwa pegawai polis itu juga memberitahunya bahawa jika dia pergi ke mahkamah, telefon bimbitnya juga akan dirampas. Jadi saya berada dalam dilema. Saya tidak pasti apa yang perlu dilakukan. Saya tidak tahu mengapa mereka mengambil, mahu mengambil telefon bimbit saya katanya. Setelah memaklumkan keputusannya, Ong mendakwa uh, pengawal... Pegawai tersebut bertanyakan berapa banyak yang dia perlukan sebagai pampasan untuk rawatan perubatan. Pemandu e-hailing yang cacat pendengaran mendakwa, dia mula ditawarkan RM500. Tetapi memandangkan jumlah itu terlalu sedikit, dia meminta RM1,000 dan kedua-dua pihak akhirnya bersetuju dengan RM800. Ong turut mendedahkan sebahagian perbualannya dengan istana, wakil istana yang dikatakan itu kerana dia telah bertanya di mana pelakunya. Saya tanya mana orang pukul saya? Kenapa dia tak ada kat balai? Wakil itu berkata, oh dia sibuk kerja, katanya. Ong turut mendakwa anggota polis mengawasi pergerakannya di balai polis dengan teliti dan turut mengingkori apabila dia pergi ke tandas. Pemandu e-hailing itu berkata dia mengeluarkan telefon. Keduanya ketika berada di dalam tandas untuk menghantar mesej kepada rakannya yang hanya dikenali sebagai Philip dan isterinya untuk mendapat nasihat. Sepanjang pengalaman pahit itu, orang berkata, dia tidak ditemani oleh juru bahasa bahasa isyarat dan bergantung kepada Philip untuk mentafsir menggunakan WhatsApp. Menjelaskan kenyataan yang bercanggah, penasihat LFL Latifah Koya berkata, objektif utama sidang media adalah untuk menjelaskan sebarang kenyataan bercanggah yang dikeluarkan oleh pelbagai pihak mengenai pengalaman pahit yang dialami oleh Ong. Dia menegaskan bahawa adalah penting bagi Ong untuk menceritakan kisah itu berdasarkan apa yang dialami dalam beberapa hari lepas. Terlalu banyak kenyataan bercanggah keluar yang mendakwa perkara itu selesai dan dia mahu beralih. Tetapi anda boleh mendengar terus daripadanya hari ini bahawa dia mahukan keadilan dia tidak puas hati dengan apa yang berlaku kepadanya tambahnya tambah kepada uh, tambah bekas ketua pengu, uh, SPM itu dengan bantuan juru bahasa Setiausaha Agong Pertubuhan Advokasi dan Kesejahteraan Pekak Malaysia, Anthony Chong berkata kes ini menandakan kepentingan untuk mengetak mengakui bahawa tidak semua orang pekak di Malaysia mahir sama ada dalam bahasa Malaysia atau Inggeris kerana latar belakang pendidikan. Kami merasakan polis perlu menunggu rakyat dan harus sedar tentang keboleh capaian komunikasi kepada orang kurang upaya. Dalam satu kenyataan sebelum ini, Don berkata bahawa orang, bahawa anak Ong telah meninggal dunia hanya tiga minggu lalu yang menyukarkan lagi dia untuk menghadapi situasi ini. LFL akan mengisi, mengiring Ong ke ibu pejabat polis daerah Brickfield untuk merekodkan kenyataan. Turut hadir ialah Zaid Malik dan juga Sorendran. Uh, so ini adalah mangsa uh, yang didakwa tersebut. Ya. Uh, ini dia punya panjang conversation ni, 31 minit. So Not kalau nak tengok So dia interpret macam itulah Tentang boleh tengok sendiri So dalam kenyataan tersebut uh, OKU dipukul Polis siasat dakwaan tiga laporan Disediakan anggota sendiri Peguam Peguam Anne Surrender berkata pihaknya buku, Pihak berkuasa sedang menyiasat dakwaan Pemandu e-hailing OKU Ong Ing Kiong Disuruh menandatangani Tiga laporan yang disediakan polis Berhubung kes serangan terhadapnya tiga laporan itu didakwa disediakan polis setelah dia membuat laporan pertama pada 28 Mei lalu mendakwa dirinya diserang seorang pengiring pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail mereka iaitu polis sedang melihat perkara itu kata Surah so siasat perkara ini sedang menjadi siasatan dan uh, ahli Parlimen Kepung uh, menyatakan siasatan secara mendalam uh, bagaimana polis kendali kes LKU dipukul Ahli Parlimen Kepung menggesa pihak polis menjalankan siasatan dalaman berhubung cara pengendalian si siasatan dawaan seorang pemandu e-hailing orang ukupang, upaya diserang. Lim berkata susulan dawaan yang dibuat pemandu tersebut uh, Ong In Kiong dalam sidang media semalam polis turut menjalankan siasatan meliputi tiga aspek utama. Pertama, cara pegawai penyiasat mengendalikan Ong. Adakah tugas mereka menjalankan tugas dengan penuh profesionalisme dan empati atau terdapat unsur penyalahgunaan kuasa atau pengabaian tanggungjawab kedua Siapa yang bertanggungjawab untuk merangka kandungan laporan kedua polis untuk Ong adakah laporan tersebut dibuat dengan kerelaannya dan secara jujur ketiga adakah Ong telah menerima pembayaran pembebasan pampasan sebanyak 800 dan daripada siapa bayaran tersebut diterima katanya So dalam kes ini tuan-tuan disebabkan uh, dikatakan eh, dia melibatkan pihak yang tertinggi ya eh. maka dikatakan terdapat unsur uh, sabotaj bukan sabotaj tetapi unsur nak kata khianat bukan khianat tetapi unsur uh, campur tangan kan cerita dia bermula begini uh, pemandu e-hailing ni datang dipanggil okey dipanggil so biasa dalam e-hailing ni kita akan tahulah pemandu tu OKU okay tak OKU okay kan so dia datang untuk mengambil uh, pengiring mungkin bodyguard kot kepada uh, apa tengku kepada TMJ lah tengku Taman Kota, Johor ni bukan TMJ eh, ni dia pengiring dia mungkin tak tahulah dia nak bagi somewhere ke apa so disebabkan keadaan itu dia dia nak dia orang nak masuk lah tapi mungkin ada masalah komunikasi sebagainya so pengiring ni dia rasa marah so dia pukul Asalnya dia tampar kepala ke something like that lah. Mungkin dia marah ke apa kan. Padahal dia tahu mamat ni. Mungkin tahu tak tahu. Kita tak tahulah. Mungkin mamat dia tak tahu ke dia tergah mamat ni. Mamat ni pekat dan bisu. Kan? Eh? Ong ni pekat dan bisu pemandu grab ni, pemekat dan bisu. Jadi dia marah, mungkin dia tak boleh hukum negasi ni baik, so dia pukul. So, Ong ni pergi ke balai polis membuat laporan. Tetapi menyedari hakikat keadaan tersebut disebabkan dibuat laporan, maka dikatakan bahawa dia telah polis telah meminta dia menandatangani satu laporan lain yang bukan yang dibuat. Yang dia buat Polis tak minta dia tanda tangan. Polis sediakan satu laporan lain kerana berkemungkinan ada campur tangan pihak ketiga dan dikatakan ada orang datang daripada pihak istana katanya uh, meminta supaya orang ini, uh, Orang kata settle bagi pembahasan dan bayar dan sebagainya kan betul tak betul, Allah Alam lah. Tetapi kalau rundingan diberi berisikan pembahasan tu bagi saya dia bukan satu kesalahan kalau dia, dia nak terima. Tetapi bila berlaku intimidasi itu satu hal kedua berkenaan dengan isu sama ada ada ketidak campur tangan pihak polis supaya dia tak tanda tangan report yang pertama sebaliknya tanda tangan report kedua yang disediakan oleh polis ha, yang tu timbul satu persoalan yang lain. Nah ha, dan yang inilah perkara yang perlu disiasat oleh polis tuan-tuan. Ha, Jadi dalam kerajaan sekarang ini kita kena melihat ialah bila kita nak bercerita tentang reform kita nak bercerita tentang apa orang kata Uh, tentang perubahan kepada sistem kita dah tak boleh gunakan kaedah intimidasi sebegitu kalau benar eh? dan semua perkara harus disiasat dengan adil dan saksama tidak mengira siapa pun eh? the rule of law has to be there and it applies to everyone semua orang semua orang akan kena terkini siasatan ibu bapa Zain Ryan ikut section 302 kanun kesiasaan Sesatan ke atas suami isteri yang juga ibu bapa kaum kanak-kanak autism Zain Ryan Abdul Matin yang ditemui dibunuh di Damai Sara Damai hari ini di sini tahun lalu dijadikan dijalankan mengikut Seksyen 302 kanun kesesatan iaitu membunuh yang boleh membawa kepada hukuman gantung. Pertemuan perkembangan terbaru ini dimaklumkan oleh Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Han. Beliau juga menge mengesahkan tangkapan itu berkata, kedua-dua mereka ditahan berdasarkan hasil maklumat risikan dan sesatan dari hari pertama kejadian. Tangkapan berpandukan risikan serta hari ke, uh, kejadian sehingga sekarang mereka akan direman pagi ini sesatan mengikut seksyen 302 membunuh katanya terdahulu bh melaporkan ibu bapa kepada keduduk uh, kepada kanak-kanak autisme uh, yang meninggal dunia akibat dibunuh di masyarakat damai pada Disember lalu akan direman pagi ini difahamkan pasangan berusia 28 tahun terbabit ditahan di kediaman keluarga di Puncak alam selangor kira-kira jam 11 pagi semalam Lelaki dan wanita terbabit dibawa ke pejabat IPD Petaling Jaya untuk tujuan dokumentasi dan siasatan lanjut. Pada 6 Disember lalu, kanak-kanak malang berusia uh, 6 tahun itu ditemui meninggal dunia di Anak Sungai berhampiran kawasan apartmen Idaman Damansara Damai jam 10 malam. Mayat kanak-kanak itu ditemukan di kawasan saliran air kira-kira 200 meter dari kediaman keluarganya di apartmen Idaman Damansara Damai oleh orang awam yang men, uh, menjeritai operasi mencari mangsa. Mangsa kemudian disahkan dibunuh berdasarkan hasil bedah siasat yang menemui kesan kecederaan pada leher dan badannya. Pada hari sebelum itu polis mengesahkan pihaknya menerima laporan kehilangan kanak-kanak tanda Babit pada jam kira-kira 6.30 oleh keluarganya. Sebelum sebelum kejadian kematian itu berlaku tuan-tuan, ya? apa yang berlaku adalah ahli keluarganya telah membuat aduan bahawa kanak-kanak tersebut hilang. Okay, setelah membuat aduan kanak-kanak itu hilang, maka ahli keluarganya pun Pergi membuat, esok kan harinya polis membuat membuat, ialah, membuat search party lah kan. Setelah search party, I think dia tak jumpa. Beberapa hari tak jumpa, tiba-tiba dia orang jumpa 200 meter daripada rumah tu dekat satu sailoran sungai yang bukan sungai pun. Dia macam air mengalir lah. Mungkin macam, yelah macam sungai lah kot. Dia jumpa air dekat situ dan uh, siasatan dilakukan. Dia orang tengok CCTV, dia orang tengok kereta sebab tak jumpa. Tak nampak eh, trails tu. Tetapi akhirnya polis membuat konklusi sebenarnya berkemungkinan yang membuat uh, kemungkinan yang menyebabkan kematian uh, apa orang kata kanak-kanak uh, tersebut adalah uh, ibu bapanya sendiri. Dan disebabkan oleh kejadian tersebut maka polis telah menahan reman mereka. Kan, berdasarkan bukti dan biasanya kalau tahan reman ni polis membuat siasatan kerana dia merasakan ada bukti-bukti yang mungkin boleh menjurus kepada kesalahan tersebut. Dan ini untuk menguatkan saja berkemungkinan besar. Mungkin tak ada apa. Tapi nampak gayanya kenapa? Yalah kalau kita fikir kenapa dia tak tahan uh, masa ditemui mayat tersebut. Mungkin pada masa itu ada lagi sesatan dan kumpul bukti dan sebagainya. So sekarang ni mungkin polis telah menemui bukti yang sepatutnya mereka perlukan. Cuma perlu pengesahan dan pengakuan. So kalau reman ini biasanya dia akan diasingkan suami dan isteri ini diasingkan dan ditanya secara berasingan dan statement mereka boleh digunakan di dalam mahkamah kalau sekiranya mereka dituduh selepas ini. So kita akan tengok pertuduhan itu bagaimana dan uh, adakah mereka akan uh, dituduh satu hal tapi adakah mereka akan didapati bersalah itu satu hal. Okey. <coughs>